Apa khabar semua? Jason di sini, kawan buka kotak anda. Selamat datang ke Smashpop Unbox. Anda semua telah meminta saya untuk membuka kotak sebuah gadget yang anda inginkan. Apakah benda tersebut? Jom kita lihat komen-komen anda. Impian-impian anda sudah pun termakbul. Kenapa? Sebab hari ini kita akan membuka kotak POCOPHONE F1. Okey, sebelum membuka kotak POCOPHONE F1, jom kita lihat dua komen daripada video yang sebelum ini, okey? Ini adalah daripada Muhammad Firdaus. Kata dia, seronok Jason unbox dan review. Hari demi hari tunggu video. Dia punya tak sabar tu macam tunggu buka puasa. Keep it up Jason. Oi, video saya macam tunggu buka puasa. Wah, pasti anda sangat lapar kan? Ini dari Farid Azizi. Kata dia, best dia punya review, memang menghibur. Tak adalah suram sangat, dan nampak meriah. Jom subscribe ramai-ramai. Betul tu. Untuk kawan-kawan yang tengah menonton benda ni, yang belum melanggan ataupun subscribe, tekanlah subscribe sekarang. Kenapa POCOPHONE F1 ni tiba-tiba menjadi kegilaan semua orang kan? Sebab POCOPHONE F1 daripada Xiaomi ini mempunyai ciri-ciri dan juga spesifikasi tahap flagship smartphone, ataupun tahap smartphone bertingkat tinggi atau berkualiti tinggi, tapi harga dia sangat berpatutan. Nanti kita lihat, okey. Qualcomm Snapdragon 845. Ini adalah chipset pemproses untuk smartphone yang berharga lebih kurang 2,000, 3,000, 4,000 tau. Tapi POCOPHONE F1 sudah ada chipset ini di dalamnya, okey. Liquid cooling system. Ingat tak Samsung Galaxy Note 9 yang berharga 4,000, 5,000 tu juga ada sistem pendinginan cecair ini. Tapi dengan phone POCOPHONE F1 ini juga ada teknologi tersebut. AI dual camera, dual pixel autofocus. POCOPHONE F1 ini mempunyai sistem kamera berkembar dan juga kecerdasan pintasan. Bateri dia 4,000 mAh. Wah, satu lagi ciri-ciri yang ada di Samsung Galaxy Note 9 sahaja, sekarang ada juga di POCOPHONE F1. Okey, tibalah masanya untuk kita melihat kandungan kotak POCOPHONE F1 ini. Sebelum tu, mari kita nyanyi lagu dulu, Poco Loco. Lepas nyanyi-nyanyi, kenalah kopek plastik. Okey, proses mengopek plastik kotak POCOPHONE F1. Okey, lapisan pertama. Seperti biasa kita mempunyai lapisan kotak yang nipis ini, yang biasanya ada casing, okey. Mari kita lihat. Memang pun ada casing. Memang nipis je casing dia. Perlindungan yang nipis biasanya lebih seronok. Okey, ada apa lagi dalam kotak ni? Ada manual, tak nak baca. Seperti biasa, benda yang paling penting kita lihat paling last. Ada adapter charging 3 pin. Di belakang ni ada lubang USB yang anda boleh cocok-cocokkan. Pernah tak anda fikirkan kenapa lubang yang kita cocok tu asyik di belakang je? Okey, ada lagi kabel charging USB. Ini adalah untuk USB port yang ada di bawah POCOPHONE F1 tersebut, okey. Tahu tak kenapa POCOPHONE F1 ini dinamakan Poco? Kita kena tanya Dr. Poco dulu. Dr. Poco, kenapa ya? Dr. Poco! Today, Poco is pretending to be a doctor. Okey, variasi yang saya ada ini berwarna biru, okey, diorang panggil steel blue, dan juga isian dalaman dia 6GB RAM dan juga 60GB ROM. Kopek. Ada pula plastik yang menutupi kamera pula. Mari kita kopekkan. Ini dia. Jangan malu-malu. Ini adalah pengimbas cap jari. Ini adalah kamera berkembar. Ini flash. Ini logo. Apa lagi di sebelahnya? Kat sebelah sini adalah dulang SIM card ataupun memory card. Anda boleh letak satu SIM card, dua SIM card ataupun satu SIM card dan juga satu memory card. Branding POCOPHONE F1 daripada Xiaomi, okey. Salah satu tetapannya kita kena pilih tema apa yang kita nak gunakan untuk POCOPHONE ini, okey. Biar saya pilihkan tema Poco.
Okey, jom kita lihatkan interface home screen POCO F1 ini. Okey, ini dia. Ikon-ikon dia memang berwarna-warni. Warnanya juga sangat pastel. Okey, tapi skrin ni bukan OLED, bukan LED, tapi LCD ya. Ingat tu. Senarai apps ada di sini, tolak saja ke atas. Okey, sekiranya anda ingin mencari apps anda menggunakan warna, tekan saja bintik-bintik warna ni. Merah, kuning, biru, hijau macam tu. Okey, sekiranya anda ingin mencari apps anda menggunakan kategori, anda boleh tekankan kategori di sini: communication, entertainment, fotografi. Memang seronok. Okey, dan seterusnya mereka juga menggunakan gestures atau gerak tangan macam iPhone X. Tolak saja ke atas, balik ke home screen. Tolak dan tunggu. Anda boleh lihat semua apps di belakang. Okey, sudah pun saya sediakan Mario di sini dan juga pokok kecil di sini untuk mengambil gambar. Jom kita ambilkan sekarang. Okey, tekan kat Mario, lepas tu ambil. Untuk kita tahukan sama ada F1 ini baik ke tidak, mari kita bandingkan kameranya dengan Mi A2 yang saya ada. Okey, kita ambil satu gambar. Sekiranya anda inginkan pertandingan kamera, saya ada Oppo F9 di sini. Okey, mari kita lancarkan kamera dan mengambil gambar yang sama. Okey, mari kita lihatkan ketiga-tiga gambar di sini. Di sebelah kiri ada gambar F1, tengah-tengah Mi A2 dan juga yang sebelah kanan tu Oppo F9. Antara semua ni saya paling suka gambar yang diambil oleh Mi A2 sebab warna dia memang natural. Okey, dan yang kedua saya sukakan gambar yang diambil oleh POCO F1. Apa kata anda komenkan di bawah gambar mana yang kamu suka. Okey, 1, 2, 3. Okey, tiba masa untuk mengambil selfie. Dengan mode selfie ini saya ada ciri-ciri beautify. Okey, tekanlah tahap kedua. Okey, ini dia gambar selfie. Okey, rambut saya tajam-tajam semua boleh nampak. Lepas tu muka saya yang ada jerawat sikit tu disembunyikan menggunakan ciri-ciri beautify. Memang best. Okey, ini adalah phone selfie yang paling saya suka sekarang, selain daripada Mi A2. Sekiranya anda ingin membeli POCO F1 ini, harga dia bermula daripada RM1,237 sahaja sebelum SST. Okey, dengan variasi 6GB dan 64GB. Selepas anda membeli, anda boleh tunjukkan kepada kawan-kawan anda yang anda mempunyai smartphone yang ada 4000 mAh bateri. Tak payah guna RM5,000 untuk beli Note 9. You ada design notch screen 6.1 inci macam iPhone X. Tak payah guna 6,000 kan. Lepas tu pasti kawan-kawan you kata, janganlah poyo. Lepas tu you beritahu dia, I tak poyo, I POCO. Softest skin from Japan. Mommy POCO Airfit Pants. Okey, itu saja. Jangan lupa untuk tinggalkan komen anda di bawah video ini sebab di video seterusnya saya akan membaca 2 daripada komen-komen anda. Okey, dan yang paling penting, subscribe ataupun langgan ke channel ini. Dan harap anda semua boleh sebarkan atau sharekan video ini kepada kawan-kawan anda di Facebook, di WhatsApp, di Twitter, di mana-mana saja. Okey, itu saja daripada saya. Jumpa anda di video seterusnya. Yo.